bola, bola, bola. Ha, taekwondo. Sepak bola sana, Lan. Taekwondo ke? Dah jom, sana jom. Ana, ni Ana. Yuhu. Yuhu. Ana, jom lari sini, Mak. Ana, jom. Ana. Ana, jom sini. Wow. Ni kat jalan, kat jalan. Yuhuu. Jalan, jalan, jalan. Boleh. Hai Ana. Kenapa ke belakang Ana? Selamat sekolah, ada buaya tak? Mana? Lan. Awak imbangkan badan eh. Jom, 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 jom. Jangan cari, dia nak jalan tak. Yeay. Baju? Baju? Okay.